Selamat sejahtera pelajar. Hari ini kita akan memulakan sesi pembelajaran kita dengan bab 9. Bab 9 adalah berkaitan dengan laju dan pecutan. Semasa kita belajar bab ini ada mempunyai tiga formula yang kita perlu memahami iaitu formula berkaitan dengan laju, formula berkaitan dengan laju purata serta formula berkaitan dengan pecutan. Sekarang Marilah kita merujukkan lembaran kertas pada muka surat 58. Ada empat soalan yang hari ini kita akan bincang bersama-sama. Soalan pertama yang bernombor soalan tujuh. Seekor kucing memecut dari keadaan rehat sehingga mencapai kelajuan 2.5 meter per saat dalam masa 1.5 saat. Pecutan kucing dalam meter per saat-saat adalah macam mana? Sekarang marilah kita merujukkan masalah ini dan mencarikan informasi yang kita dapat daripada masalah ini. Yang pertama kita ada perkataan ke keadaan rehat. Apa maksudnya keadaan rehat daripada masalah ini? Keadaan rehat Maksudnya, kucing ini tidak bergerak. Jadi, apabila kucing ini tidak bergerak, maksudnya laju awal mereka, dia adalah kosong meter per saat. Seterusnya, kita mempunyai laju 2.5 meter per saat selepas masa 1.5 saat. Jadi sekarang kalau memerlukan pecutan kucing, jadi kita boleh merujukkan formula dekat sini. Formula menyatakan bahawa laju akhir tolak dengan laju awal per dengan masa yang diambil. Sekarang laju akhir kita adalah 2.5 meter per saat. Laju awal adalah kosong iaitu keadaan rehat, keadaan pegun maksudnya keadaan tidak bergerak. Masa yang diambil sekarang merujukkan masalah ialah 1.5 saat. Jika memerlukan pecutan kucing dalam unit meter per saat per saat, sekarang tiga-tiga informasi semua kita sudah ada. Selain daripada memastikan semua informasi yang kita ada, kita perlu juga memastikan bahawa unit yang terlibat adalah selaras. Iaitu unit yang berada di laju atau berada di masa adalah selaras dengan pecutan yang kita hendakkan. Jadi sekarang, murid-murid boleh menjawab soalan ini dengan hanya memasukkan info dalam formula tersebut. Marilah sekarang kita merujukkan soalan yang kedua iaitu soalan nombor 8. Sebuah bas bergerak dengan laju 80 meter per saat dan mengalami nya pecutan 10 km per jam per saat. Masa yang diambil dalam saat untuk bas itu berhenti ialah Okey, sekarang kita cuba mendapatkan informasi yang kita nampak daripada masalah. Yang pertama, istilahnya pecutan. Apabila kita ada perkataannya pecutan, iaitu penggunaan laju berlaku. Maksudnya, laju objek itu berkurang. Jadi sekarang, apabila objek itu mengalami pengurangan kelajuan Pecutannya dalam perkataannya pecutan adalah mempunyai simbol negatif apabila kita masukkan dalam langkah pengiraan. Maksud dekat sini ialah apabila murid-murid menuliskan pecutan 10 km per jam per saat dalam langkah pengiraan, pastikannya ia menunjukkannya pecutan iaitu negatif 10 dituliskan. Seterusnya bas itu bergerak sepanjang uh, jarak yang diambil adalah laju 80 meter per saat. Okay, sekarang sudah ada pecutan ada laju dan masa yang diambil ialah dalam saat. Sekarang kita melihatkan apa informasi yang diberikan bersama dengan unit sama ada laju dan pecutan mempunyai unit yang sama sekarang kita rujuk balik masalah tersebut kalau untuk laju adalah meter dan saat kalau untuk pecutan adalah kilometer jam dan per saat sekarang masa yang dihendaki cari adalah dalam masa saat sekarang, kalau tidak mempunyai unit yang sama, maka penukaran unit pada laju perlu dilakukan terlebih dahulu. Sekarang kita lihat laju kita. Laju adalah 80 meter per saat. Maksudnya, kita hendak tukarkan meter per saat itu kepada kepada kilometer per jam. Macam mana kita boleh tukarkan meter kepada kilometer? Saat kepada jam. Murid-murid boleh rujuk langkah kerja di bawah. Yang pertama, kalau meter nak tukar kepada kilometer, kita akan bahagi seribu. Jika saat nak tukar kepada jam, kita akan ambil saat tersebut untuk bahagi 60, bahagi 60. Seterusnya, gambar uh, untuk mendalami... Men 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 langkah pengiraan yang berada, murid-murid boleh merujuk contoh tiga pada buku galus muka surat enam puluh tujuh. Apabila penukaran unit telah berjaya berlaku, seterusnya murid-murid boleh masukkan maklumat yang ada dalam rumus pecutan iaitu laju, tak, tolak dengan laju akhir, Laju akhir tolak dengan laju awal, bahagi dengan masa yang diambil. Telitikan soalan tersebut. Apabila bas itu bergerak dengan laju 80, laju 80 ini adalah laju awal. Seterusnya, barulah bas itu boleh mengalami pengurangan laju dan menghasilkannya pecutan. Jadi, apabila laju akhir untuk hanya pecutan berlaku maksudnya laju akhir kita dekat sini adalah kosong. Jadi sekarang pelajar boleh mendapatkan contoh langkah pengiraan untuk penukaran unit sebelum memasuki dalam rumus pecutan tersebut. Ini merupakan langkah contoh bersama dengan penukaran unit yang cikgu petik daripada buku kalus. Sekarang, walaupun nombornya tidak sama dengan soalan kita, tapi apabila kita semak langkah, langkah adalah sama. Meter per saat ditukarkan kepada kilometer per jam. Sekarang, meter nak tukar kepada kilometer, kita bahagi seribu, Saat nak tukar kepada jam, kita akan bahagi 60, bahagi 60 mak makna bahagi 60 darab dengan 60 iaitu sekaligus kita bahagi 360, 600. Seterusnya, langkah itu akan dijadikan darab kerana per dekat sini bermaksud bahagi. Bahagi dengan pecahan. Jadi pecahan sini kita dapat di dia telah disengkasangkan. Okay, so murid-murid perlu berhati-hati semasa mendapatkan langkah ataupun penukaran simbol daripada sini. Seterusnya, langkah akan menjadi senang hanya mendarabkan nombor-nombor yang berkaitan dan seterusnya membahagikan nombor-nombor uh, yang berkaitan. Akhirnya, kita akan berjaya mendapatkan nombor ataupun laju dalam kilometer per jam. Kita sambungkan soalan seterusnya dengan soalan sembilan. Kadar perubahan laju bagi pergerakan sebuah kapal ialah 0.3 meter per saat per saat. Laju kapal itu selepas satu minit ialah 80 kilometer per jam. Hitungkan laju awal pada kilometer per jam kapal itu tersebut. Sekarang, sekali lagi, kita mencarikan informasi yang kita ada. Yang pertama, kita mempunyai perkataan kadar perubahan laju. Apa maksudnya kadar perubahan laju dekat sini? Kadar perubahan laju bermaksud pecutan. Kerana kalau kita telitikan balik rumus pecutan, pecutan bermaksudnya Laju akhir tolak dengan laju awal dalam masa yang diambil Bermaksud perubahan laju berlaku di antara ma ma masa yang diambil Jadi, dekat soalan sini Pecutannya adalah 0.3 meter per saat per saat Seterusnya, informasi yang kita dapat ialah 80 km per jam 80 km per jam ini adalah berlaku selepas satu minit. Jadi, laju ini adalah laju akhir. Untuk unit bagi pecutan dan laju adalah tak sama. Kita boleh semak semula dekat sini. Kalau pecutan adalah meter per saat per saat. Kalau dekat sini, masa yang di mengalami adalah satu minit. Dan, pecut, dan laju akhir adalah kilometer per jam. Jadi dekat sini penukaran unit perlu berlaku. Jadi murid-murid boleh fikirkan apa yang perlu dibuat sebelum kita dapatkan laju awal. Yang pertama, kita perlu tukarkan minit ini kepada saat untuk memuatkan dalam rumus pecutan pada bahagian masa yang diambil. Seterusnya, kita juga perlu memastikan laju akhir kita dalam kilometer per jam ditukarkan kepada meter per saat. Sekali lagi, kita akan semak bahagian pengangka dan penyebut. Kalau untuk kilometer nak tukar kepada meter, kita akan darab 1000. Jam nak tukar kepada saat, kita akan darab tiga, 3600. Jadi seterusnya, murid-murid hanya perlu memastikan nombor yang paling kecil tercapai. Seterusnya, masukkan semua dalam rumus pecutan. Akhirnya, kita rujuk soalan 10. Soalan ini, gambar raja diberi menunjukkan satu graf jarak masa bagi pergerakan sebutil jarak. Cari jarak dalam meter yang dilalui oleh zarah tersebut dalam tempoh 3 saat sehingga 6 saat. Ini merupakan graf yang diberikan. Sekarang kita telitikan graf ini. Paksi Y adalah jarak, paksi X adalah masa. Jadi dekat sini kita dapat catatan nak telitikan 3 hingga 6 saat. Sekarang memhatikan dalam graf 3 dan 6. Apabila menunjukkan dengan jarak, jarak itu hanya berada dekat bahagian 5 meter. Daripada graf ini, apakah yang anda boleh baca? Sebenarnya, graf kita boleh menentukan sama ada mereka adalah boleh hitung kelajuan ataupun hitung pecutan. Sekarang kita telitikan graf ini sekali lagi. Graf ini hanya mem beri maklumat tentang jarak dan memberi maklumat tentang masa. Jadi, anda rasa dia boleh hitung laju ataupun pecutan. Jawapan ialah kelajuan. Kerana untuk menghitung laju ataupun merujukkan rumus laju hanya mempunyai jarak bahagi dengan masa. So, dengan menggunakan gambar raja ataupun graf jarak masa ini, kita perhatikan apa yang berlaku kepada zarah ini pada masa yang ke 3 saat sehingga enam saat. Zarah ini bergerak apabila saat yang pertama sehingga saat yang ketiga, kerana kita boleh menampak jarak mereka meningkat dari kosong kepada lima. Apabila mereka berada di saat yang ketiga sehingga saat ke-6, zarah itu berada di meter yang ke-5 sehingga saat yang ke-7 sampai saat yang ke-9, zarah itu meningkat lagi kepada meter yang ke-7. Jadi, persoalan ataupun soalan daripada Jago. Jika pada saat ketiga sehingga saat keenam, zara hanya berada pada 5 meter yang telah disampai. Maka adakah zara itu bergerak semasa tempo 3 saat sehingga 6 saat? Dengan cara pemikiran itu, saya harap pelajar boleh carikan jarak dalam meter yang sudah dilalui oleh zara tersebut. Jadi sampai sini sahaja untuk kelas hari ini. Cikgu harap pelajar boleh cuba semua soalan yang cikgu sudah bincang pada hari ini. Untuk jawapan, cikgu akan masuk dalam komen YouTube channel. Jadi murid-murid boleh simak jawapan di sana. Sekian terima kasih. Jumpa pada waktu yang seterusnya.